Hello guys. Today untuk tutorial hari ini kita akan buat something like this. So saya tekan play dan kita tembak. Oops. Okay. Kita tembak. Boleh tekan space. Actually sebenarnya tutorial ini saya dah rakamkan sebelum ini, tetapi seperti yang first untuk space shooter punya tutorial, saya lupa on mic. So apa, it's okay. Saya just delete je script yang attach kepada mereka-mereka ini dan kita redo balik. Saya akan delete. Saya akan delete segala-segala script yang saya dah buat tadi dan saya akan buat balik untuk anda. So sebentar. Okay, saya delete dan retrieval dan spawner saya akan buang. Okey. Okey, so let's start over. Okey, sekarang kita nak buat bullet kita. Untuk setiap kali kita tekan space, bullet kita akan spawn dan dia akan ke atas ataupun ke depan. So first sekali kita nak buat laser kita dulu. So create empty game object pada hierarchy, to right click dan create empty, tukarkan kepada laser. Dan pada laser, right click, create empty sekali lagi dan tukarkan nama kepada body. Dan pada body, you guess, sprite renderer. Add component dan tarik asset kita, asset 1 ke dalam sprite. So anda nampak kat sini ada sprite dan laser. Saya akan reset balik position dia. So tekan F untuk fokus. Okay, anda dah pun tahu yang kita ada buat sorting layer. Ini kerana dia tak nampak sebab sorting layernya berada di default. So sorting layer tekan pada body, sorting layer tukar kepada player dan anda dah ada bullet laser anda. Saya akan resizekan pada body sebab laser ni terlalu besar. Dan pada laser saya akan letakkan kembali dekat tempat sepatutnya. Okey. Dan pada laser, macam sebelum ni kita tahu, bila kita nak gerakkan sesuatu, kita kena ataupun nak pastikan laser ni boleh interact dengan benda lain, kata collider lain, kita kena letak rigid body 2D dan setkan body type kepada kinematic. Dan add komponen sekali lagi, iaitu capsule collider 2D. Resize capsule collider ni, iaitu di size, saya akan letakkan 0.1 besar lagi. So saya akan letakkan 0.08 atau 08, yes. Dan pada Y 0.8 besar, 5 pun besar, 3 ok. Kita zoom dan kecilkan lagi X size ni pada 7 65. Ok, perfect. Then pada laser kita buat script baru. Kalau anda rasa besar, anda boleh kecilkan script sekecil mana yang anda nak atau sebesar mana yang anda nak. Jadi sekarang kita nak buat script supaya bullet ni boleh travel. So add component, itu laser travel. Script laser travel dalam asif. Asif sebab kita tak ada dah delete. So new script, create and add. Double click laser travel. Dan seperti mana kita buat enemy movement, kita akan buat pada laser travel. Bezanya adalah enemy movement dia akan turun ke bawah, laser travel akan naik ke atas. So buat variable untuk store kita punya kelajuan, iaitu public float laser laser speed lah. Senang. Semicolon jangan lupa. Dan pada void transform dot position tambah sama dengan vector 3 dot up darab dengan laser speed darab dengan time dot delta time.
semicolon. Bila anda save skrip anda dan tekan butang play, laser anda takkan bergerak. Sebab apa? Sebab laser speed kita set dengan pada kosong. Kita tambah 10. Dan anda tekan butang play, laser anda akan ke depan. Okay. Sekarang ni kita nak buat, setiap kali player tekan space, laser anda akan muncul sendiri. So, cara dia, kita dragkan laser ni masuk dalam asset folder. Dan automated, game objek anda telah berubah kepada prefab. So, kita dah tak perlukan lagi di hierarchy, kita delete. Dan pada player, create anti object lagi dan tukarkan kepada spawner point. Dan buat skrip baru, iaitu spawner. Maaf, new script. Dan double click kepada spawner. Kita nak dapatkan reference laser kita, so kita kena buat game object. Laser kita adalah tadi adalah game object. So buat variable untuk store game object kita. So bila saya sebut game object, iaitu kita kena gunakan game object dan laser prefab. Cara macam mana kita nak spawnnya adalah, saya akan buat method baru, public void laser spawner dalam kurungan curly bracket. Kita nak dapatkan input daripada user, iaitu saya nak dapatkan kalau user tekan space. So if input dot get key down dalam kurungan key code dot space, buka curly bracket, dan dalam curly bracket kita nak spawn. Cara macam nak spawn adalah kita gunakan instantiate. So instantiate ni stand macam spawn juga, instantiate dalam kurungan objek yang kita nak spawn, itu laser prefab, comma position yang kita nak gunakan, iaitu kita nak ikut parent punya transform atau position. So transform dot position, comma lagi transform dot rotation, semicolon. Dan saya nak store kan dia sebagai game object, so saya buat store dalam variable laser clone sama dengan kita punya spawner. Dan saya spawn laser clone. Okay. In order untuk kita boleh guna method kita ini, kita kena pastikan method kita berada di dalam update. Okay. So bila anda save script dan tekan butang play, anda takkan boleh spawn apa-apa. Sebab kita perlu drag prefab laser kita ke dalam laser prefab di script spawn point. Dragkan dan tekan butang play. Bila anda tekan space, anda dah spawn bullet anda. So bullet anda tadi disebabkan kenapa dia spawn di tengah-tengah? Sebab spawner point kita ni di tengah-tengah. So tarik spawner point ni pergi kepada kita punya gun ni, dan saya akan duplicate spawner point, iaitu control D dan drag ke sebelah sini untuk gun kita yang lagi satu. Dan saya save, saya tekan butang play. Kita dah boleh spawn 2 bullet atau 2 laser. Okey. Kalau anda perasan bila saya tembak laser saya. Okey, saya pause. Pause dia. Okey. Anda nampak kat sini ada banyak, dan dia takkan hilang. Bermaknanya objek ni akan travel jauh sampai infinite. Dia akan jadi infinite. So bila dia infinite, dia tak ada terhapus, anda dah tak pakai, tapi anda still ada dekat situ, ia akan menyebabkan performance anda terjejas. Cara yang saya gunakan untuk fix ini adalah saya destroy laser selepas beberapa saat, ataupun anda boleh gunakan, letakkan collider mungkin di bahagian sini. Setiap kali bullet sampai pada collider, bullet akan hancur, atau laser actually.
Tapi saya lebih suka gunakan masa. So macam mana kita nak buat yang itu, kita pergi ke Ledger Travel punya script dan kita guna I enumerator. Saya akan tunjukkan. I enumerator, nama method anda on Ledger destroy, dalam kurungan, buka curly bracket, dan dalam curly bracket ni anda return kan yield return new wait for a second, dalam kurungan float number, saya akan letakkan 2 second F untuk kerana dia float number. Apa yang dia buat adalah selagi masa tidak capai 2 saat, kod yang berada di bawahnya takkan di execute atau takkan dibaca. So bila dah lepas 2 saat, saya akan destroy dalam kurungan game object. Dan selepas 2 saat, game object akan destroy. Tetapi I enumerator takkan start selagi kita tak start coroutine. So di function start, anda letak start coroutine dalam kurungan, dan dalam kurungan ini copy on laser destroy, masukkan dalam kurungan dan semicolon. Anda save, dan bila anda play, perhatikan bila saya tekan enter, space 2 saat hilang, space sekali lagi 2 saat hilang. See? Okay, so anda dah dapat konsep macam mana nak gunakan I enumerator. Sekarang ni saya nak buat, jika bullet kita kena enemy, enemy akan destroy juga. Sama juga macam bullet, bullet pun kita perlu destroy kalau dah kena enemy. So kita tak nak nanti bila bullet ni kena enemy, enemy destroy dan bullet tak destroy, so tak ada challenge kat situ. Jadi pada sebelum tu, pada laser prefab, kalau anda gunakan version 2018.3 ke bawah, dia tak ada open prefab, dia terus ada je. Bila kita tekan, dia terus ada, dia terus akan ada macam ni. So pada sini anda nampak tag ni untag eh. So tukarkan kepada laser yang kita dah buat masa dekat video 1 hari tu. Save, kita kembali. Okay, pergi pada enemy dan double click kepada enemy movement. Dekat sini kita nak buat detection collider pada laser macam kita buat sebelum ni. Void on trigger enter 2D, yang ni anda boleh tukar. Saya akan tukar kepada ada, lebih mudah nak faham. Okay, dalam curly bracket ni tulis if ada dot game object dot tag sama dengan string value. String mesti kena ada dua benda ni. So laser, buka curly bracket, destroy game object. Itu destroy game object. Then kita tak nak destroy enemy saja, kita nak destroy bullet sekali. So destroy dalam kurungan ada dot game object. Okay, save script anda dan play. So bila anda play, saya tembak, yes, hilang. So ini saja untuk hari ini, dan next video, next tutorial, kita akan buat enemy kita random spawn dan juga ada random formation, iaitu mungkin ada tiga enemy duduk ke sini dan duduk sini, atau mungkin ada 5 yang ada 3 sebaris dan 2 baris di hadapan untuk spawn secara masa yang random. Dan juga next juga kita akan tambah score system. Tapi kalau anda nak tambah sekarang pun, lepas habis tutorial ni anda nak tambah pun boleh. Anda boleh check tutorial sebelum ni yang saya rasa namanya remote config dan juga score system. So anda boleh check kat situ kalau anda nak buat in advance. So anda boleh, bila next tutorial keluar nanti, anda boleh skip bahagian tu dah. So thank you, dan jangan lupa kalau tidak faham apa-apa atau nak tanyakan apa-apa, boleh drop komen ataupun boleh DM. So terima kasih, jumpa lagi next video.